Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan head of palm. So saya rasa pelajar pernah dengar perkataan head of palm kerana di dalam Bernoulli equation kita menggunakan head of palm. So head of palm ini apa? So head of palm secara definasinya ialah, so this is defined by British standard as the sum of actual lift and the friction losses in the pipe and the discharge velocity head. Membawa maksud secara mudah. Okay, manometric head ataupun head of pump adalah keseluruhan tenaga yang dihasilkan oleh pump. Oleh itu, keseluruhan tenaga yang dihasilkan oleh pump ia akan menyebabkan air naik sehingga ke satu ketinggian yang tertentu dan Seluruh tenaga daripada pam itu juga sebahagiannya akan digunakan untuk menghalang friction atau overcome the friction loss dan sebahagian daripada tenaga daripada pam akan ditukarkan menjadi kinetic energy. So maksudnya discharge velocity head adalah kinetic energy kerana apa? Air yang keluar daripada outlet pump akan bergerak dengan certain velocity. So itu yang dimaksudkan dengan the discharge velocity head. Oleh itu daripada ketiga-tiga takrifan ini kita boleh menulis secara matematik bahawa manometric head atau kita tulis dengan simbol HM di sini adalah hasil tambah actual head H losses HF dan juga kinetic energy maksudnya V square over 2G. So di sini kita menggunakan VD. So maksudnya D di sini adalah untuk discharge. So discharge ni maksudnya velocity yang keluar pada exit pada outlet sesuatu pipe yang uh, disambungkan ke, uh, kepada pump. Okay. Dan sekiranya kita menggunakan Bernoulli equation, kita boleh meringkaskan penggunaan manometric head kepada rumus ini. Okay, saya rasa pelajar tidak mempunyai masalah untuk memahami bagaimana rumus P2 tolak P1 over rho G campurkan dengan V2 square tolak V1 square over 2G. Kerana apa? Ini adalah kita kata arrangement daripada Bernoulli equation. So however, for special pumps, allowance must also be made for the velocity of flow forwards the suction Flow towards the suction intake and any pressure difference at the water surfaces in the supply and receiving tanks. Commonly, the suction and delivery pipes are of equal diameter, in which case hm is equal to p2 minus p1 over rho g. So di sini dinyatakan selalunya di dalam setting uh, yang melibatkan dengan pump kita akan menggunakan diameter inlet dan diameter outlet yang sama kerana apa? kerana kita ingin pastikan bahawa kadar alir uh, ber, uh, uh, bergerak secara continuous. Kerana kalau kita ubah salah satu, sebenarnya ia akan memberi uh, dia akan boleh melebab, uh, menyebabkan efisiensi pump terganggu. Okay, contohnya sekiranya kita besarkan pipe pada outlet. So kita faham bahawa hubungannya adalah A1B1A2B2 So sekiranya kita besarkan cross-sectional pada outlet Maknanya A2 besar oleh itu V2 adalah perlahan Selalunya kita kata kita tidak uh, prefer untuk dapat had laju yang perlahan okay. Dan sekiranya kita kecilkan pada outlet So maksudnya A2 akan menjadi kecil maksud V2 akan bergerak dengan laju Memang betul had laju uh, tinggi bagus Tetapi uh, disadvantage-nya ialah Sekiranya had laju tersebut tidak boleh di ko ataupun tidak boleh di diterima oleh sistem tersebut, ia menyebabkan traffic jam. So maksudnya air tidak boleh dialirkan dengan aa, dengan betul, menyebabkan ada air ataupun ada volume air yang masih lagi tertinggal di dalam impeller. So, menyebabkan kita kata pam akan bergerak dengan laju tetapi kadar alir ataupun pergerakan air sebenarnya, sebenarnya tidak banyak yang dipindahkan. So oleh itu selalunya pipe pada inlet dan pipe pada outlet akan uh, kita kita setkan dengan menggunakan diameter yang sama. Kerana itu adalah cara yang paling mudah untuk memastikan bahawa kadar alir pada inlet dan kadar alir pada outlet sentiasa memenuhi ataupun sentiasa bersesuaian dengan sesuatu keadaan tersebut okay. Di sini apa yang saya ingin bawakan ialah itu sebab di dalam fluid mechanics 1 ada kalanya kita menggunakan idea pressure loss ok, kenapa kita menggunakan term pressure loss kerana sebenarnya aa, di dalam aliran pipe kita hanya mengukur ataupun engineer boleh uh, fokus kepada penurunan tekanan di antara satu poin dan satu poin yang lain kerana penurunan tekanan itu akan reflect kepada head of palm ataupun uh, tenaga yang dibawa oleh bendali tersebut Oleh itu, kalau anda kata awak bekerja dengan SAJ so kita ada poin A dan juga poin B Okay, selalunya SA, uh, Saj dia tidak ukur velocity, dia tidak ukur kadar alir dan sebagainya. First thing yang uh, mereka pastikan ialah pressure pada certain checkpoint di dalam range yang tertentu. Kerana apa? Pressure drop di antara satu point dan satu point selalunya kita telah calibrate. Maksudnya kita telah tentukan sekiranya hal laju yang tertentu kadar alir uh, bergerak dengan apa? kadar yang sesuai kita kata okay, pressure drop akan berlaku mengikut jadual ataupun mengikut uh, standard yang telah ditetapkan. So kiranya ada uh, nilai pressure yang kita kata di luar jangkaan sama ada terlalu tinggi ataupun terlalu rendah oleh itu mesti ada sesuatu yang tidak kena. Okay, itu sebab uh, kalau kita melihat soalan yang berkenaan dengan aliran air dalam pipe, kita akan play around dengan perkataan uh, dengan perkataan ataupun term pressure drop kenapa pressure drop ini uh, menggambarkan apa, apa untuk aliran tersebut sempurna atau tidak Okay ini adalah beberapa contoh yang diharapkan uh, saya harap pelajar boleh faham apa yang dimaksudkan dengan uh, manometric head Okay manometric head yang telah kita bincangkan di dalam uh, takrifan tadi ada adalah keseluruhan Aa, kekuatan pam ataupun keseluruhan ketinggian air yang boleh dipindahkan oleh pam. Oleh itu sekiranya kita hanya ada sistem seperti ini, maksudnya kita ada tangki, kita campurkan kita letakkan pam dan pam tu angkat balik air itu ke dalam tangki. Oleh itu kita mengatakan ini adalah manometric head untuk uh, pam tersebut. Okey dan uh, perkara ini bukanlah satu perkara yang uh, tidak logik ia adalah logik kerana apa sekiranya kalau kita melihat contohnya adalah heat exchanger. Okay heat exchanger ni kita kata kita akan create satu sistem di mana kita hanya perlu alirkan air dan kita hanya ingin ambil a uh, heat ataupun kita pindahkan heat ataupun kita serap heat yang ada pada aliran tersebut di dalam sistem tersebut selalunya kita akan buat close system seperti ini. Okay, antara sistem yang mudah di sekeliling kita yang menggunakan idea close loop seperti ini antaranya ialah radiator. So radiator kita, uh, radiator di dalam enjin tu dia ada pump. So dia akan pusingkan air itu, maknanya dia akan gerakkan air itu dengan certain velocity melalui enjin. So apa tugasnya ialah supaya air tersebut dapat menyerap haba daripada engine block oleh itu enjin blok kekal dalam keadaan uh, suhu yang tertentu okay, supaya kita kata tidak overheat dan sistem itu dipulangkan semula ke dalam radiator so radiator ada kipas kipas akan sejukkan radiator maknanya sejukkan uh, air yang panas dan dia kembali sejuk so ia kembali semula masuk ke dalam enjin okay, itu maknanya kerana apa pada kuliah yang dahulu ada pelajar mempertikaikan ada ke sistem yang kita kata orang buat pusing-pusing dia macam gini. So jawapannya ada. Nah, contoh yang paling mudah ada dia itulah saya dah Okey antara uh, apa nama tu uh, idea lain ialah apabila kita ada satu tangki kita sambungkan dengan pam dan pam tersebut memindahkan air. Okey dalam keadaan ini selalunya kita akan ambil total pump head adalah uh, adalah 6 yang ditolakkan dengan uh, 2 meter. Kerana apa? Kita a uh, 6. Okey, yang ini kalau kita lihat di sini kita kata pump head adalah 6 yang ditolakkan dengan 4. Kerana apa? Sekiranya kita melukis Bernoulli equation, kita akan ambil daripada titik ini dan kita akan uh, pindahkan air akan bergerak melalui pam dan dia akan dilepaskan di sini. So di sini air akan terlepas bebas oleh itu kita anggap bahawa ke, ketinggian uh, head of palm hanyalah merangkumi ketinggian ini sahaja. Okey dalam keadaan ini kita melihat head of palm adalah 8 ditolakkan dengan 4 bersama dengan 4 kaki. So kerana apa? Kerana kalau kita buat pengiraan uh, bernuli equation kita akan ambil pada point ini dan point ini oleh itu tingginya adalah kekal sebagai 4 kaki. Okay, so ini adalah beberapa trik di dalam uh, pengiraan ataupun di dalam pengambilan uh, point untuk inlet point dan outlet point di dalam Bernoulli equation. So, uh, tetapi ada sesetengah soalan dia akan beri awak specific term iaitu dia akan beri delivery head dan juga suction head. So, apa suction head dan apa delivery head? So, delivery head adalah Ketinggian air yang dihantar oleh pump bermula daripada kedudukan pump dan suction head ialah ketinggian air yang diangkat daripada satu sumber sehinggalah ia masuk ke dalam pump. Okay, ada ketikanya aa, dia menggunakan term suction head dan delivery head tetapi di dalam syllabus kita kita fokus kepada manometric head ataupun total head iaitu jarak di antara permukaan air pada tangki inlet sehinggalah ke tangki outlet di sini. So ini adalah manometric head. So dan ini uh, maksudnya head dalam keadaan apa yang lebih uh, yang lebih spesifik. So maksudnya sekaligus kalau kata, -kata uh, kita ingin mengira apakah uh, manometric head memadai untuk kita uh, mengira apa nama tu keseluruhan pumping head di sini. So ini adalah keseluruhan apa nama tu uh, ketinggian yang uh, maknanya total. Oh. Okay sorry sorry. So dalam keadaan ini kita kita mengambil uh, manometric head dalam keadaan daripada permukaan air hinggalah ketinggian air keluar. Okay. Okay, dan uh, yang secara detail dinyatakan uh, di dalam apa nama tu di dalam gambar rajah kerana apa kerana tenaga pam juga diperlukan untuk melawan friction oleh itu kita ada friction pada bahagian inlet dan juga kita ada friction pada bahagian outlet okey ini yang apa nama tu uh, yang kita nyatakan di dalam takrifan manometric head di awal kuliah kita. Jadi okay, yang ini antara beberapa contoh lain, so maksudnya kita ada uh, static discharge head, suction uh, static suction head dan ini adalah totic, uh, total static head. So perkara yang sama sahaja cuma saya tunjuk aa uh, kita kata ada kalanya sesetengah buku teks menggunakan terms yang berbeza dan terms ini kadang-kadang digunakan secara meluas di dalam kilang-kilang yang tertentu So maksudnya ia bukanlah satu term yang salah tetapi ia adalah kepelbagaian terms yang, di, yang boleh kita gunakan di dalam tajuk aa uh, centrifugal pump Okay ini antara contoh lain saya tidak mahu aa uh, amat bijak akan kali tersebut. Okey. Seterusnya, okey, ini adalah satu uh, bab yang penting. Saya harap pelajar boleh fokus ter kepada velocity triangle. Okey. Tadi kita telah melihat berkenaan dengan manometric head, maksudnya kita melihat berkenaan dengan keupayaan ataupun keseluruhan tenaga pump kita boleh mengukurnya aa, dengan cara macam mana kita boleh mengukur dengan cara melihat ketinggian air yang dipindahkan oleh pump okay, selalunya aa, kita akan melihat daripada permukaan cecair pada taki inlet dan kita lihat setinggi mana air tersebut diangkat okay, yang itu aa, maknanya idea tentang kekuatan pump ataupun head of pump Okey, seterusnya kita Uh, faham bahawa centrifugal pump menggunakan idea perpindahan tenaga kinetik uh, daripada blade kepada air. Oleh itu, kita perlu melihat mekanisme bagaimana tenaga dipindahkan daripada blade kepada air. So di mana tenaga tersebut dipindahkan, tenaga tersebut dipindahkan melalui impeller. So saya harap pelajar dapat ingat bentuk graf, uh, bentuk pump seperti itu air datang daripada tengah daripada i kemudian air akan masuk volute okey so daripada volute okey air akan masuk volute dan bergerak okey tetapi sebelum air masuk volute kita dapati bahawa air akan melalui blade okey so ketika air melalui blade di sinilah kita kata berlaku perpindahan tenaga kinetik daripada blade kepada air Okay, jadi kita kata sekarang kita ingin melihat bagaimana idea ataupun mekanism tenaga tersebut dipindahkan oleh kerana kita membicarakan berkenaan dengan tenaga kinetik oleh itu di dalam uh, uh, melihat mekanism perpindahan tenaga daripada blade kepada air kita akan reflectkan dengan menggunakan velocity vector kenapa kita menggunakan velocity kerana tenaga yang dipindahkan adalah di dalam bentuk kinetik. So kita kena ingat kinetik energy adalah tenaga yang bergerak dengan certain velocity. Oleh itu, kita kata kita reflectkan arah pergerakan ataupun komponen mekanisme yang berlaku di dalam blade dengan menggunakan velocity. Oleh itu, kita namakan teori ini atau kita namakan bab ini sebagai velocity triangle. Kerana apa? Kita akan melukis Velocity Vector di dalam bentuk segitiga So maknanya kalau kita lihat kat sini kita ada segitiga di sini Dan bentuk ini pun segitiga, bentuk ini pun segitiga Jadi kita kata akan wujud uh, Segitiga Velocity Atau segitiga halaju Yang akan reflect kepada Perpindahan tenaga di antara uh, Blade dan juga Apa uh, nama tu bendali. So ini adalah, uh, di dalam slide ini adalah uh, keseluruhan Velocity Triangle yang saya harap pelajar boleh melukis. Kerana apa? Penyelesaian masalah berkenaan dengan uh, aliran air yang melalui blade perlu diselesaikan dengan melihat Velocity Triangle. Segala sudut ataupun segala rumus yang kita gunakan perlu berdasarkan kepada segi tiga triangle velocity triangle yang kita lukis. Oleh itu, first step kita belajar untuk melukis velocity triangle. Okey. Okey, pertama sekali, kita perlu faham bahawa air bergerak daripada i so ini adalah i maksudnya kita kata adalah sumber di mana air memasuki impeller seperti yang saya katakan tadi apabila air memasuki impeller air akan bergerak secara uh, radial kerana apa ia menggunakan idea source kita telah belajar berkenaan dengan source flow di dalam tajuk ideal flow so maksudnya Seolah-olah datang daripada satu titik air akan mengalir pada arah jejari ke semua arah dalam keadaan sekata. Okay. It, itu secara ideal, maksudnya dalam keadaan tidak ada resisten dan sebagainya. Tetapi secara realitinya kita dapati bahawa air bergerak di dalam aa, air perlu melawan resisten ataupun geseran yang berlaku di antara air dan juga solid surface. So solid surface tu apa? Maksudnya ketika air masuk ke dalam impeller So air akan bergeser dengan permukaan impeller dan sebagainya Oleh itu berlaku resistant. Jadi apa yang perlu uh, kita faham bahawa air akan terpesong sedikit So air tidak lagi bergerak uh, apa nama tu air tidak lagi bergerak di dalam bentuk jejari, air mungkin akan bergerak terpesong sedikit seperti ini atau sebagainya. So maksudnya kerana ada resisten, ada uh, uh, ada daya yang melambatkan pergerakan itu menyebabkan arah aliran tersebut tidak boleh menjadi radial lagi kerana uh, terdapat uh, geseran. Okay. Jadi apa yang pelajar perlu faham untuk melukis velocity triangle di sini ialah Okay. okay, kita melihat cara untuk melukis Velocity Triangle. Pertama, kita kata kita ada blade. So, maknanya awak lukislah blade di sini. Kemudian, awak lukis satu sumber ataupun air di mana air mula mengalir. Okay, so kita faham bahawa yang saya katakan tadi sepatutnya air akan bergerak secara radial. Okay. Tetapi disebabkan ada resisten, kita kata air akan terpesong sedikit Oleh itu, se uh, untuk uh, permulaan memadai untuk kita mengatakan mungkin air yang sebenarnya masuk macam itulah okay. so, Maksudnya, contohnya, instead of dia bergerak ke sana, mungkin dia, ber dia bergerak kemari dan dia terpesong ke situ okay. so, Jadi, uh, oleh kerana kita membicarakan tentang vektor jadi kita anggap bahawa di sini anak panahnya kita boleh shift kepada anak panah yang di sini. Okay. okay boleh boleh faham eh? Boleh nampak eh? Okay. So jadi uh, saya padam dulu. Saya ulang sekali lagi. So maksudnya kita mengetahui bahawa secara teorinya air akan bergerak secara radial kerana ia akan Reflect kepada source flow okay. Tetapi disebabkan oleh uh, resistance Kita kata air akan bergerak Air akan terpesong sedikit So maksudnya mungkin air yang sebenarnya adalah bergerak seperti itu Oleh itu kita, kita anggap bahawa oleh kerana kita membicarakan tentang vektor Kita boleh alih segitiga ini dan kita lukislah di sini Okey, saya harap pelajar elok tentang vektor. Vektor maksudnya kalau kita ada vektor di situ, kemudian kita ada anak panah di sini, kita juga boleh melukis anak panah di sini, duduk di sini. Kerana apa? Ia hanya melibatkan vektor. Jadi kita boleh uh, alih anak panah tersebut kepada okay. pada kedudukan lain dengan syarat ia masih lagi apa uh, mempunyai magnitude dan arah yang sama. Okey, yang ini saya harap uh, pelajar faham tentang uh, melukis vektor. Okey, jadi maknanya kita uh, melukis uh, a laju yang apa nama tu yang di yang terhasil oleh pam. Okey, seperti yang uh, saya katakan tadi, kita melukis dalam keadaan ia terpesong sedikit. Oleh itu kita akan melukis seperti kedudukan ini. Ini okay, yang ini saya padam dulu. Kemudian kita kata Yay. Kemudian had laju ini kita tandakan sebagai V1 ataupun kita kata absolute velocity. Absolute velocity. Okay, yang ini kita boleh melihat uh, dalam gambar raja ini di mana ia ditandakan dengan rumus V1. So, jadi kalau kita lihat nanti keseluruhan nota saya tunjukkan kat sini adalah V1 kita tandakan sebagai absolute velocity okay, Saya akan ulang balik nota ni uh, sekarang ni kita kita cuba untuk memahami perkara ini dahulu okay. So ini adalah absolute velocity Kemudian kita perlu faham bahawa impeller di sini okay, Impeller di sini bukan static Impeller di sini adalah bergerak dengan certain velocity oleh itu, tetapi impeller tidak bergerak dengan menggunakan linear velocity. Linear velocity itu apa? Linear velocity adalah velocity yang, yang bergerak secara lurus, ataupun unitnya adalah meter per second. Ha. Blade ataupun impeller dia bergerak, dia mempunyai velocity, tetapi ia adalah velocity putaran, rotational speed. So rotational speed ni kita ukur dalam unit rpm ataupun radian per second. Oleh itu selalunya uh, buku ataupun gambar rajah yang kita lukis kita nyatakan bahawa blade berputar dengan omega. Okay, Awak jangan tulis blade uh, bergerak dengan meter per second. Okey salah. Tetapi velocity di sini, okay, velocity untuk V1 unitnya adalah meter per second. Okey awak jangan tersilap kerana apa? Kerana air bergerak daripada satu point pergi ke point yang lain. Jadi maknanya so, awak imagine kereta bergerak daripada uh, Johor Bahru ke Kuala Lumpur. Oleh itu kita pakai meter per second kerana dia ada starting point dan dia ada end point. So maksudnya air keluar daripada air bergerak masuk ke blade dan keluar di outlet pump. Oleh itu, laju absolute velocity unit dia adalah meter per second tetapi velocity yang digunakan ataupun hat laju yang menggambarkan pergerakan blade di sini mestilah dalam unit rotational speed iaitu omega radian per second atau rpm ya okay, atau rpm itu sebab uh, di dalam notas malam kita perlu untuk mengetahui cara untuk kita convert kita tukar linear velocity kepada rotational velocity. So idea dia adalah U sama juga dengan R omega. So saya harap pelajar dapat ingat rumus ini. Okay. So first thing kita kata, kita faham bahawa absolute velocity adalah hat laju sebenar. So maksudnya kenapa dia panggil absolute velocity, ia adalah real velocity. Maksudnya kalau awak letak kertas di atas air itu, air kertas itu akan bergerak pada arah ini. Okay, so ini adalah absolute velocity. Kemudian kita kata, air akan meniti di atas blade. Tapi awak kena imagine bahawa ketika air ini bergerak, Okey, ketika air ini bergerak, blade ini juga akan menggerakkan air tersebut dari kanan ke kiri. Okey, so maknanya awak boleh imagine lah. Maknanya kalau kita melihat apabila ini blade, Apabila air mula masuk di sini, blade pun akan bergerak akhirnya akan duduk di sini. Oleh itu sebenarnya air akan keluar di sini. Okey, air tak keluar di sini kerana apa? Kerana blade ini juga bergerak dengan certain velocity. Dengan dengan certain uh, rotational speed. Okey, yang itu saya harap awak dapat faham. Okey, ketika air ini bergerak ataupun ketika air ini meniti di atas Uh, pemukaan blade so di sinilah kita kata akan berlaku uh, perpindahan tenaga kinetik daripada blade ke dalam air. Okay, setelah tenaga dipindahkan, kita dapati bahawa air di sini akan bergerak pada arah ini. Okey, saya harap awak dapat imagine perkara ini berlaku. Kerana ada setengah pelajar dia imagine bahawa Uh, dia imagine bahawa apabila uh, Air telah sampai ke hujung sini Air akan keluar di sini So ini adalah salah Okay Walaupun ada velocity pada arah tersebut Tetapi ia bukan absolute velocity So jadi awak kena imagine First Air masuk Air bergerak dari uh, Air pergi ke inlet of blade Kemudian air akan meniti ataupun bergerak di atas permukaan blade dan akhirnya air akan keluar pada arah ini. Okay. Yang itu uh, saya harap uh, pelajar dapat uh, imagine pergerakan air. Kerana ini kita kata adalah first step ataupun uh, uh, key point, key vector di dalam uh, membuat velocity triangle. Okey. Okay, oleh kerana ia berada pada outlet, oleh itu kita tandakan dia sebagai V2 iaitu perkara yang sama, absolute velocity Okay, tetapi kita kata at outlet Okay, yang, yang ini kita kata absolute velocity at inlet Okey, So, so setengah buku mungkin dia akan tulis sebagai outlet Uh, absolute velocity ataupun inlet uh, absolute velocity dan sebagainya. Okey, boleh faham. Okey, saya ulang balik, maksudnya idea dia ialah kita beranggapan bahawa air daripada inlet air daripada inlet masuk dalam keadaan tersasar sedikit kerana ada uh, resisten, okey. Air masuk Meniti di atas ataupun bergerak di atas blade Dan kemudian air akan keluar pada arah yang hampir sama dengan inlet okay. Pada inlet kita nyatakan ia sebagai absolute velocity at inlet Dan pada outlet kita nyatakan sebagai absolute velocity at outlet okay. Selalunya pada inlet kita akan tanda sebagai point satu Dan pada outlet di sini kita akan tandakan sebagai point dua So, ah, okay. kenapa absolute velocity penting? Kerana absolute velocity kita, ada, kita kata adalah real velocity. Maksudnya real condition of fluid flow. Ia adalah real condition keadaan sebenar bagaimana air mengalir. Okay. Dan di dalam velocity vector, real velocity ataupun real condition ini akan menjadi resultant velocity. Kita kena faham. Okay. kerana apa kalau kita ada velocity x dan y, velocity komponen x, velocity komponen y sebenarnya adalah imaginary velocity. Velocity x dan y sebenarnya tak wujud, tetapi yang wujud adalah resultant velocity. Okay, yang ini saya harap awak faham, apa uh, nama itu berkenaan dengan apa uh, nama velocity vector. Okay, jadi kenapa uh, absolute velocity begitu penting? Kerana ini adalah real velocity yang berlaku ketika air melalui blade dan keluar pada outlet